Ada yang mana? Ada kemana? Ada yang ayam jalan. Mana kok? Mana kok? Ayo. Tuh, naik. Sudi. Ayo. Kakak Sudi. Ayo. Mau ngah. Naik, Mang Adeng naik. Naik. Jang, jang. Gede. Gede. Ah. Ada aja gede. Ada bogohan ada. Pam mali. Yo, naik. Tah naik jaja yo. Naik pula. Ada macet ada. Kurang madang tiang madang aduh. Tuh naik tuh. Naik. Mana bos? Ku mana? Itu. Hah? Itu. Naik. Naik. Bisa. Cok, naik. Awas, Pak. Cok. Enggak sih, sakit. Buahnya. Ada deh. Coba Juan, tarik ke. Oh, tarik ke sok. Tarik tuh, Tuan. Aduh. Naik perahu. Halo. Ong gek.
Bayi bermodalnya. Mana-mana ada mana tetap mana. Oh, di tetana saya kamu cinta kau. Satu. Iya boleh tinggal ke dia lah. Aduh. Tadi ya lah. Ale, naik palahu. Duh, duh, naik itu. Hah? Tuh rek, ismang mehong tuh kurang. Ya kurang aja mau ngirin ya. Sok bajuan sok. Oh, mana? Hayu. Tuh. Tuh, ayo dia tuh. Tuh, hayu. Naon? Ayo, hayu. Ayo teh. Ayo cenah sok. Sudi. Awewe-we, awewe ya mah ye. Amu hayang. Ada-ada baru tahun yang iya. Sok. Ini barikan tuh. Kelabu. Wah. Ada aing cebla umi. Dok naik. Bu naik. Iya. Ya, wah tuh naik tuh. Wah tuh. Wes, buatnya. Ya. Majukeun tong. Sok, majukeun. Tah, majunya. Naik tuh. Oh, tuh. Oh, bajuan. Dari tak boko. Anjir. Oh, bab. Ah, oke, kai. Datang geus. Ada, aku mencintaimu. Op, aing op. Lieu daging. Lieu daging. Tuh si bos. Ah, dipajuk ke si bos tuh. Bos, halusnya. Halus. Oh. Mau apa? Mau. Lier aja. Curi. Lier ku naon? Itu tau kakak aja. Kelah, lawak kak. Kuat, adeng. Kuat. Kuat. Ini naon? Palahu. Naon ya? Palahu. Naik palahu. Ayo. Ayo. Naik. Mual. Oh. Nah, bohong ah. Bohong ya. Bohong. Naon? Palahu. Malapo? Moa tuh, foto pega aya naik. Mangadang. Foto taung nyali. Kada dia. Di lahun. Nah, lahun. Antong pamali. Dosa. Tah eta. Aya dosa naon? Bodot jin naon? Aya dosa naon? Aya dosa teh naon? Aduh, anjing jin goblok. Iya, goblok aja sih. Geulak kagok. Tah sayu. Tarikan deui mah adang tarikan. Tarikan di tong. Tong. Tong naha? Nongkek. Bayar ke Mang Adeng, bayar ke Mang Adeng. Bayar mana ke Mang Adeng? Oh, ngese-ngese. Apun. Mang Mayar? Apun. Kela, lawak, Kak. Lawak, Kak, kela. Apun. Mayar mana? Untuk gablek. Awas, sauna. Tegangin gitu.